padanya. Dalam urusan jual beli kata Ustaz tidak ada kerugian. Ini tidak boleh kita terima. Mana boleh di dalam urusan jual beli itu tidak ada kerugian. Urusan jual beli ini kadang-kadang pandai naik, pandai surut para penjual itu. Contoh yang kedua, dia katakan idza syurita alla yabi al-mabi au alla yahibahu. Syarat yang kedua, apabila disyaratkan supaya barang yang dijual itu tidak dijual kepada orang lain ataupun tidak diberikan kepada orang lain. Ini sepatutnya syarat ini terpulang kepada pembeli itu. Apa yang dia mau gunakan dengan barang yang dia beli. Mana boleh pembeli, penjual menentukan sepatutnya apa yang pembeli mau mengenai barang tersebut. Sebab barang itu sudah menjadi milik pembeli, maka terpulang kepada dia untuk menggunakan barang itu berdasarkan kepada keinginannya. Kalau disyaratkan dia tidak boleh jual, tidak boleh beli, artinya dia bukan pemilik. Ini menyebabkan syarat di dalam urusan jual beli tadi fasid, rusak. Contoh yang ketiga yang kita contohkan hari itu berkaitan dengan idza syarata in a'taqa fal wala lil ba'i batala asyrad. Dia kata apabila orang itu membebaskan hamba, maka hamba yang dibebaskan itu adalah menjadi pemilik kepada orang lain. Dia yang membebaskan tapi orang lain yang menjadi pemilik kepada hamba itu. Ini pun tak boleh. Tak boleh diterima, menyebabkan urusan jual beli itu jadi rosak. Ini sudah kita berikan contoh di minggu yang lalu. Dan contoh yang keempat, idza syarata al-ba'i 'ala al-mushtari an yabi' al-mabi' atau an yahibahu wa nahu batala asyarat wahdahu wa sara wujuduhu ka'adamihi. Contoh yang keempat yang diberikan, dia kata apabila penjual itu mensyaratkan kepada pembeli supaya menjual barang yang dibeli itu ataupun memberikannya kepada orang lain, ini sama yang lebih kurang dengan syarat yang ketiga, yang kedua tadi, tapi terbalik. Ini dia syaratkan apabila kau beli barang ini kau jual. Mana ada pemilikan kalau macam itu? Kita yang menjadi pemilik barang itu suka hati kita lah. Kita mau jual kan? Kita mau bagi sama orang kan? Tidak boleh pula dia yang menentukan sama kita. Bila kau beli barang ni, kita kata kau jual. Tidak pula macam begitu. Kalau macam begitu menyebabkan pembelian ataupun akad jual beli itu tadi tidak sah. Dia seolah-olah dia kata syarat itu ada tapi dia tidak wujud. Ini berdasarkan kepada hadis yang terdahulu, dia kata ma kana min syartin laisa fi kitabillah fahuwa batilun wa in kana mi'atu syartin qada Allahi ahaqqu wa syartullahi awthaq. Dia kata apa syarat yang tidak terdapat di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala, yang dimaksudkan dengan kitab Allah di sini bukan saja Al-Quran, tapi juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka itu dikira syarat yang batil, syarat yang tidak boleh diterima walaupun terdapat 100 syarat di dalam itu. Qada Allah, artinya tuntutan Allah Subhanahu wa taala lebih berhak kita untuk menunaikannya, dan syarat Allah Subhanahu wa taala yang ditetapkan di dalam kitab, ditetapkan di dalam hadis itu merupakan yang lebih utama untuk kita sempurnakan. Itu contoh yang keempat. Contoh yang kelima, dia kata al-misal al-khamis idza syarta rahlun fasidin ka khamrin aw khinzir aw syartu rahlun majhul wa khiyar atau ajalin majhulain wa nahwu dhalika fayasi' al-bai' wa yafsidu arshad. Dia kata apabila disyaratkan di dalam yang empat, yang contoh yang diberikan berkaitan dengan urusan jual beli, yang ini di dalam gadaian. Contoh yang kelima ini dia bagi di dalam gadaian. Artinya apabila contohnya seorang itu, biasanya yang kita gadai ini emas lah. Biasa yang kita gadai emas, kan? Ada barang lain ke yang kita gadai?
Biasanya yang kita pergi ke pajak gadai ini, yang kita gadai emas, kan? Emas yang kita gadai. Jadi apabila emas kita gadai, kalau contohnya lah, ini dia bagi contoh, ini contoh yang terdahulu, yang mungkin di zaman Nabi, zaman para sahabat, tapi boleh ditatbiqkan ataupun dilaksanakan di zaman kita. Dia kata apabila di dalam gadaian tadi kita menggadai barang kita, kemudian orang itu mensyaratkan di samping kita mengambil barang kita tadi, maka kena memberikan dia arak, ataupun memberikan dia, minta maksud kasar, babi, ataupun dia tidak menentukan bila barang yang digadai itu boleh diambil. Dia ada penentuan ini masa. Macam begini dikata syarat tu syarat yang fasik, tak boleh diterima syarat tu. Ya, kalau dia minta untuk tubus barang kita, dia kata okey, kau tubus barang kau ni nanti, tapi kau bagi aku juga arak. Tak boleh. Arak itu kan di dalam Islam haram. Begitu juga dengan babi. Begitu juga dengan tanpa memberikan tempoh masa yang tertentu. Kebiasaannya kalau kita menggadai barang kita, ada tempoh masa yang tertentu untuk kita menjelaskan ataupun melunaskan gadaian kita itu. Mesti ada, kan? Tapi kalau tidak ditetapkan tempoh masa untuk kita melunaskan gadaian kita itu dikira gadaian yang tidak betul. Gadaian yang tidak betul, gadaian yang rosak. Artinya syarat di dalam gadaian itu rosak, tidak boleh dipakai. Tidak boleh dipakai, dia kata. Berdasarkan kepada hadis yang kita baca tadi. Ini antara jenis yang kedua. Ini bentuk yang kedua, bagaimana urusan jual beli itu menjadi rosak. Al-khiyar li faqdi syart, pilihan ketiga syarat tadi rusak ataupun hilang. Lilladhi fata gharduhu yufsidu arsyad min ba'i wa mushtarin fi kulli ma taqaddama min asyurut al-fasida al-khiyar. Dia katakan apabila syarat yang telah ditetapkan di antara pembeli dan juga penjual itu telah rusak, artinya tidak boleh dipakai, maka kedua-duanya di sini ada pilihan. Sawa'un 'alima bi fasad asy-syart aw la, li'annahu lam yusallim lahu ma dakhala 'alaihi min asy-syurut. Dia kata sebabkan, dia kata pilihan antara yang kedua-dua ini boleh dilakukan apabila telah berlaku kerosakan di dalam akad jual beli itu tadi, disebabkan oleh sebab-sebab yang telah kita bincangkan tadi, yang kita telah tetapkan. Kalau urusan jual beli itu rosak, maka terdapat pilihan. Pilihan dia apa? Dia kita sama ada kita membatalkan urusan jual beli itu, ataupun dia kita menuntut sesuatu sebagai pembeli. Kita menuntut, artinya kita menuntut supaya harga barang tadi dikurangkan. Ini dia kata au arsya ma naqasa min as-saman bi ilgha' asy-syart. Kita menuntut pengurangan harga barang yang ingin kita belikan sebabkan sudah rosak dia punya syarat. Boleh macam gitu. Boleh macam gitu. Boleh macam gitu dibolehkan. Tapi yang penting contohnya permintaannya bukanlah benda-benda yang haram. Benda-benda yang mungkin halal. Contohnya, kalau contohnya gadaian, kita contohkan kepada gadaian tadi. Okey, dia kata kau boleh tebus kau punya barang yang kau gadai ini, dan kemudian kau bagi saya seekor ayam. Itu tak apa. Ayam itu kan halal, dibolehkan. Tapi dalam masa yang sama kita juga boleh meminta supaya harga gadaian tadi dikurangkan. Dikurangkan. Macam begitu boleh. Dibolehkan, ini dituliskan di sini. Jenis yang ketiga, ma la yanaqid ma'hu bai', wa huwa ma idza tamma ta'liq aqd al-bai' ala syartin li'anna al-bai' fi tilka as-sura lam aqid min aslihi. Dia kata bentuk yang ketiga
Yang pertama tadi kata Ustaz, yang akad itu daripada asalnya memang terbatal disebabkan salah seorang daripadanya mensyaratkan sesuatu yang tidak ada di dalam barang tersebut. Contohnya yang kita bincangkan di dalam kuliah kita yang minggu lalu, kita katakan aku jualkan baju ini kepada engkau dengan 10 dinar, 10 ringgit contohnya. Tetapi kau belanjakan daripada duit yang duit yang pembeli menetapkan kepada si penjual, okey, aku beli daripada kau 10 ringgit, tapi dengan syarat duit yang kau bayar semua kau ni kau gunakan 100 dirham daripadanya untuk kegunaan yang lain. Ini tak boleh kata Ustaz. Kan itu syarat yang rusak. Tak boleh digunakan pakai syarat yang semacam itu. Dan yang kedua kata Ustaz, syarat itu apabila disyaratkan tidak boleh ada kerugian di dalam urusan jual beli itu pun tak boleh dipakai. Itu jenis yang kedua, bentuk yang kedua. Ini bentuk yang ketiga, yang mana urusan jual beli itu tidak terakad dengan sendirinya, tidak terakad dia kata. Sebab adanya sesuatu yang digantungkan di dalam urusan jual beli itu. Apa sesuatu yang digantungkan itu nanti kita bincangkan di sini. Dia berikan contoh di sini. Contohnya di sini, bi'tuka in ji'tani bikaza. Okey, dia kata aku jual barang ni kepada engkau kan, tapi dengan syarat kau bawakan aku contohnya 1 gelas minuman teh. Artinya dia taklikkan artinya digantungkan penjualan barang itu kepada sesuatu. Ya kan? Dia menggantungkan penjualan barang yang jual itu kepada sesuatu. Okey, aku jual kau ni aku sama kau ni, tapi kau datangkan bagilah sama aku ni air teh ke, air Milo ke. Ini artinya digantungkan itu kepada sesuatu. Ini tak boleh. Penjualan yang semacam ini tak boleh kita usah. Kalaulah kita di dalam kehidupan kita seharian, contohnya, okey, aku jual contohnya kepada kau ni motor ni, aku jual kepada kau motor ni, tapi dengan syarat apabila aku jual motor ni kepada kau, kau bagi aku 10 gallon minyak. Kau bagi aku 10 gallon minyak. Ini tak boleh. Tak boleh. Aku jual sama kau kerikai. Tapi dengan syarat kau bagi aku jam tangan. Tak boleh. Macam begitu syarat itu apabila dia digantungkan kepada yang lain, tidak dibenarkan di dalam syarak. Au qabiltu in radiya Zaid, ataupun dia kata okey, dia kata si pembeli tadi, aku terima, tapi sekiranya si Zaid setuju. Ini pun tak boleh. Kenapa pula dia kaitkan dengan si Zaid? Sepatutnya dia membeli, dia membuat keputusan. Ini digantungkan pula kepada orang lain, keridaan orang lain. Pun tidak boleh macam begitu. Ataupun contohnya, okey, aku beli ini rumah daripada engkau, tapi kalau mama aku reda, dia kata. Kalau mama aku reda, dia kata. Mana boleh digantungkan kepada mamanya? Kan sepatutnya sebelum dia beli rumah itu dia sudah bincang. Kalau digantungkan pembelian itu kepada keredaan mamanya, keredaan orang lain, tak boleh macam begitu. Tak sah, itu urusan jual beli. Tak sah, dia kata. Fala yasi' al-bai', tak sah urusan jual beli itu. Lianna muqtada al-bai' nukila al-malk halat tabayu. Sebab ketika mengadakan urusan jual beli itu, kita seolah-olah memindahkan pemilikan barang tersebut kepada orang lain. Ini tidak boleh. Tidak boleh, menyebabkan urusan jual beli tadi terhalang pada sebab yang sudah dinyatakan itu. Itu tidak boleh. Kau faham gini? Apa yang saya bicarakan ini sebab penting sikit. Ini
berkaitan dengan urusan jual beli ini pening sikit. Sebab ini bab tinggi sudah ni. Ini bab tinggi sudah. Ustaz minta maaf, bukan Ustaz tujuan untuk memeningkan. Tapi ini bab tinggi. Fiqh muamalat ni kata Ustaz susah sikit benda ni. Boleh tak? Apa yang ada yang ditanya? Ada yang mau ditanya tak? Ada yang mau ditanya? Kecuali dia kata syarat itu digantungkan kepada sesuatu yang lain. Contohnya, indal qaul al-aqid, ketika salah seorang daripada pembeli atau penjual itu berkatakan, ataupun penjual mengatakan bi'tuka, aku jual barang ini insya-Allah, dengan izin Allah, okey. Kalau dia sebut dengan izin Allah, insya-Allah, itu dibenarkan, tidak ada masalah. Ataupun pembeli kata aku terima insya-Allah, aku boleh terima, dia kata insya-Allah dengan izin Allah. InsyaAllah itu maksudnya dengan izin Allah. Itu tidak ada apa-apa. Itu dibolehkan di dalam syarak. Kalau sekadar sebutan macam begitu. Li'anna al-qasdu minhu at-tabarru' la at-taraddud ghaliban. Sebab dia kata niat untuk kita mengatakan semacam begitu untuk mendapatkan keberkatan. Bukan tujuan untuk kita macam ini teraddud, ini macam tidak yakin. Macam syak wasangka di dalam kita punya urusan jual beli itu. Wa huna bi masyiatil kauniyah qudriyah la wusul ila al-ilmi bahaza. Dia kata sebab ini berkaitan dengan keizinan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kadang-kadang manusia ni tak tahu, walaupun kita bertujuan sudah membeli barang tersebut, kalaulah Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kita, maka tidak juga berlaku. Jadi kalau kita gantungkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh. Allah Subhanahu wa taala pun berfirman dalam surah Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ay yasha Allah. Jangan kamu katakan bahawa kamu itu akan melakukan sesuatu pada besok hari kecuali dengan mengatakan insya Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita punya perbuatan kita tidak tahu boleh berlaku ataupun tidak boleh berlaku. Itu keizinan Allah. Maksudnya di sini contohnya kita berjanji kepada orang untuk berjumpa di tempat sekian min sekian. Maka sebaiknya di dalam cakap kita sebutkan insya-Allah, dengan izin Allah. Kita sebutkan macam itu. Kalau kita mau jumpa orang, mat kita berjumpa besok pukul 2 di Likas. Boleh bang, tidak ada masalah itu. Kalau kita sekadar cakap macam begitu, kita tidak gantungkan kepada perkataan insya-Allah, seolah-olah kita menyelai apa yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan kepada hamba-Nya. Sebab mungkin boleh jadi kita boleh datang, mungkin tidak boleh jadi kita tidak datang. Artinya boleh jadi datang, boleh jadi tidak datang. Kenapa? Sebab itu semua dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah Subhanahu wa taala menghendaki, insya-Allah kita dapat sampai ke tempat tersebut. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala tidak menghendaki, walaupun kita sudah berjalan pergi tempat itu, wal-iyaz billah min zalik, tiba-tiba kita accident dan sebagainya, ataupun kalau bukan kita berlaku kepada kawan kita, kan kita tidak tahu benda yang semacam itu. Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Jadi kalau kita menggantungkan sesuatu itu kepada insya-Allah, boleh, dia kata, tidak ada masalah. Sebab ini ayat-ayat yang kita bacakan tadi menunjukkan kepada kita lebih baik apabila kita ingin melakukan suatu perkara pada besok hari, kan, apa-apa saja perbuatan kita gantungkan dengan insya-Allah, dengan izin Allah. Yang kedua, bai' al-urbun, iaitu urusan jual beli secara ansuran. Al-urbun huwa an yashtari as-sal'ata ويدفع قسطا من الثمن من قيمتها على أنه
in tamma al-bay' usiba dhalika min as-saman fa in lam yatim kana lil bai'. Dia kata begini, bayar secara angsuran ini, contohnya yang kita bayar secara angsuran ini barang-barang yang mahal biasanya kan. Contohnya macam ini peti sejuk lah kita beli. Peti sejuk harganya 3,000 ataupun 4,000. Kita tidak ada duit kan, kita tidak ada duit, maka kita mau bayar dia secara ansuran. Okey, sekarang dia kata apabila kita bayar secara ansuran, contohnya ataupun telefon, handphone sekarang, tapi masalahnya di zaman kita ini bila kita bayar secara ansuran terdapat riba kan. Maksud Ustaz dengan riba itu ialah kita membayar lebih daripada harga dia yang asal, lebih daripada harga dia yang asal. Kalau tadi contohnya handphone itu harganya 3,000, bila kita bayar secara angsuran harga dia jadi 3,500. Ada ziyadah itu yang kita namakan, artinya ada pertambahan. Ziyadah itu dalam bahasa Arab, dalam bahasa Malaysia kita panggil pertambahan. Adanya pertambahan duit di situ, itulah yang kita namakan riba. Kecuali tidak ada pertambahan, kita beli handphone itu dengan harga 3,000 dan kita bayar, bila kita bayar angsuran pun tepat habis waktu yang sudah dijanjikan antara kita dengan dia, maka dia tidak ada pertambahan. Kalaulah contohnya keadaan yang semacam begini berlaku kan, ini zaman dulu-dulu. Sekarang zaman kita kata Ustaz ada pertambahan. Dulu-dulu tidak ada. Kau pinjam itulah kau kena bayar. Kau pinjam itulah kau kena bayar. Macam yang kita sibuk dengan beasiswa tu bah. Beasiswa ataupun pinjaman tu. Pinjaman daripada mana-mana sajalah, tidak kira. Alhamdulillah kita di Sabah ini, contohnya kita buat pinjaman daripada Yayasan Sabah untuk kita melanjutkan pengajian. Kalaulah contohnya kita buat pinjaman 40,000, maka itu juga jumlah yang kita kena bayar. Artinya memang tidak ada riba di situ, Yayasan Sabah. Sebab Ustaz pernah buat waktu Ustaz sambung ke peringkat master degree, Ustaz pinjam daripada Yayasan Sabah. Apa yang Ustaz pinjam, jumlah itu yang Ustaz pinjam, jumlah itu juga yang Ustaz kena bayar. Tidak ada pertambahan. Tapi kadang-kadang setengah-setengah muassasah, setengah-setengah agensi itu bila kita pinjam kita kena bayar lebih. Bila kita membayar lebih, itu yang menyebabkan dia jadi jatuh riba. Tidak dibenarkan di dalam Islam. Okey, kita balik kepada cerita kita yang asal, handphone tadi. Handphone tadi kalau harganya 3,000 dan kita beri secara ansuran, kita bayangkan harganya tidak berubah. Bila contohnya handphone itu kita beli dalam harganya 3,000 dan kita bayar secara ansuran dalam masa 2 tahun. Dan bila sampai kepada 2 tahun, jumlah yang kita bayar tiap-tiap bulan itu tetap tepat 3,000. Tidak berubah, 3,000 juga. Kalaulah contohnya keadaan macam begitu, kita beli dia, kita bayar duit permulaan contohnya 100. Duit permulaan kita bayar dia 100. Bila kita bayar dia 100, kemudian lepas daripada itu tidak jadi kita beli handphone tadi, tidak jadi kita beli, kita sudah bayar 100 ni kan, tapi handphone tu kemudian tidak jadi kita beli, duit tu macam mana? Duit tu macam mana? Duit itu pemilik ataupun ini penjual telefon itu yang punya, kita tidak boleh tuntut. Kita tidak boleh tuntut duit yang sudah kita bayar 100 tu. Faham tak? Oh, aku tak jadi beli, aku tak telefon, bagi balik aku punya duit tu 100. Tak boleh. Di dalam Islam begitu. Sudah kita bayar, itu milik dia. Tak boleh. Yusama al-urbun, itu dia kata li'annahu fihi i'raban bil aqd wa bai' urbun sahih, dan penjualan secara ansuran ni betul dia kata. Sebab apa yang hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari
ishtara Nafi' ibnu Abdul Haris daran lis-sijni bi Makkah min Safwan bin Umayyah ala anna Umar in radiya fal bai'ahu wa in lam yarda ibnu Umar fal Safwan 400 dinar. Dia kata dalam hadis sahih Bukhari, Nafi ibnu Abdul Haris membeli rumah untuk tujuan penjara di Mekah. Untuk tujuan penjara artinya digunakan untuk sebagai penjara. Dia beli rumah itu digunakan untuk penjara, sebagai tujuan untuk penjara. Dan mungkin ini memenjarakan orang-orang yang ditawan semasa peperangan dan sebagainya lah dulu. Jadi dia beli, siapa yang beli? Si Nafi' beli rumah kan daripada si Safwan di Mekah. Tujuan dia membeli rumah itu untuk kegunaan penjara. Dan dia sudah memberikan kepada si Safwan ini 400 dinar. Dia kata tunggu dulu. Dia kata sebab walaupun aku sudah bagi kau 400 dinar untuk tujuan aku membeli ini sebagai muqaddimah, sebagai pendahuluan, tapi aku akan tanya Umar dulu. Bila dia tanya Umar, kalau Umar rida, dia kata okey, aku teruskan pembayaran. Kalau Umar tidak rida, dia kata sebab dia yang sebagai ketua, aku cuma untuk memberikan derma untuk membeli ini, dia kata. Okey, kalau Umar rida, okey, tidak apa. Tapi kalau Umar tidak rida, minta maaf, aku tidak teruskan pembelian. Tapi 400 itu tetap kau punya. 400 ringgit yang sudah aku bayar itu kau punya. Anda ada masalah. Jadi begitu. Apabila kita membuat pembelian secara angsuran, duit yang kita sudah bayar di permulaan, apabila kita memutuskan untuk tidak meneruskan pembelian, maka kita tidak boleh tuntut duit yang kita sudah bayar. Duit yang kita sudah bayar tidak boleh dituntut, kata Ustaz. Itu orang punya, milik orang. Aina kalau macam begitu rugi lah kita, Ustaz. Memanglah. Kan? Memang kalau ikut. Jadi sebab itu kalau kita ingin membeli secara angsuran ni, kita fikir panjang. Kalau mau betul-betul teruskan, kalau tidak jangan. Sebab duit yang kita sudah bayar tidak boleh ditarik balik. Tidak boleh tarik balik. Okey, ada apa-apa soalan? Ada 5 minit lagi kan? Silakan. Silakan, Dek. Ya. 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 Iya. Iya. Ya, bagus nih. Ini adik ini rajin bertanya ni. Bagus. Ini soalannya, sekarang kita mau beli rumah, dia kata. Rumah ini rumah banglo. Tapi rumah banglo ini dia kata kalau diikut harga pasaran dia bukan seperti mana yang ditawarkan. Artinya contohlah rumah banglo ini 800.000. Harganya adalah 800.000. Harga pasaran itu sepatutnya rumah banglo. Contohnya lah, Ustaz bagi contoh 800.000. Tiba-tiba dia jual kepada kita cuma 400.000. Kalau bagi kita logik kita. Logik kan? Takut juga kita membeli, ada risiko nanti. Iyalah. Ada risiko nanti. Tapi contohnya lah, kita tidak kisah. Yang penting kita dapat beli rumah itu 400.000. 400.000 dia jual sama kita, kita yakin mau beli. Okey, saya mau beli rumahnya 400.000, saya bayar kepada kau 1.000 dulu. Kan? Apabila sudah 1.000 kita bayar, ini contohnya yang berdasarkan kepada sini dulu, nanti kita kupas daripada sudut yang lain pula. Okey, 1.000 yang kita sudah bayar, apabila kita
kemudian yang mengetahui sesuatu yang berkaitan dengan rumah ini, kita nak mau teruskan 1,000 tu tak boleh kita tutup. Sekarang macam mana? Kalau ini yang pertama, keadaan pertama. Keadaan yang kedua, kalaulah contoh rumah yang dijual 400,000 itu, kalau kita syak-syak, kita kena adakan perjanjian dulu dengan dia. Perjanjian. Tapi perjanjian tu jangan syarat itu melanggar apa yang telah dinukilkan di sini. Dia tak boleh. Yang penting syarat tu dia tidak melanggar dengan apa yang kita nukilkan di sini. Contohnya, kita kurang yakin betul ke ni dia punya rumah, dan sebagainya. Okey, dia kata aku mau beli ini, tapi kau datangkan dokumen-dokumen yang berkaitan dengan rumah. Aku mau tengok semua dokumen. Kau datangkan dulu dokumen, okey, baru kau mau beli rumah. Itu boleh. Sebab kita tak yakin. Mestilah kita minta dokumen berkaitan dengan rumah itu dan sebagainya. Kalau dia boleh memberikan dokumen dengan kepada kita, okey, kita beli rumah itu. Sebab kita sudah janji sama dia. Janganlah pula kita, kau datang ke dokumen rumah ini apa semua, baru aku mau beli. Tiba-tiba dia datang dokumen, tak aku mau beli, dia kata. Tak boleh macam itu. Artinya kita dianggap berdosa di situ. Mungkir janji itu. Mungkir janji. Al-khiyana. Mungkir janji. Innal ahda kana mas'ula. Sesungguhnya janji kamu kepada orang lain akan dipersoalkan di hari akhirat nanti, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita sudah berjanji kepada dia, apabila dia mendatangkan segala dokumen, kita boleh kena beli. Jangan bohong. Jadi apabila ada dokumen-dokumen itu, kita kena beli. Janganlah pula kita nak membeli, kata Ustaz, kena beli rumah itu. Jadi artinya perkara yang berlaku seterusnya, apabila contohnya terdapat sesuatu yang meragukan tentang rumah itu salah daripada kita, sebab kita tidak periksa daripada awal. Jadi berkaitan dengan rumah itu, apa yang berlaku seterusnya, kata Ustaz, itu bukan salah dia, salah kita. Sepatutnya apabila kita ingin membeli semua bukti-bukti tentang rumah itu, kerusakan dan sebagainya, itu kita kena ini. Kadang-kadang yang rumah lama ini, dia punya pendawaian tak bagus apa semua. Jadi mungkin boleh juga kita syaratkan kepada dia, kalau contohnya ada kerusakan di bahagian lampu ni semua dan sebagainya, macam mana? Siapa yang tanggung? Kau ataupun saya? Kalau dia kata kebiasaannya berdasarkan kepada adat yang berlaku di sekitar, kamu yang tanggung, kita akan nak tanggung. Tapi kalau berdasarkan kepada adat sekitar, dia yang tanggung, dia akan nak tanggung. Itu perjanjian dalam rumah itu. Bukan saya yang semacam begitu yang berlaku perjanjian. Sedangkan ini pertunangan pun antara anak perempuan dengan laki-laki mesti ada perjanjian. Takutlah berlaku apa-apa. Jadi semua itu kena ada perjanjian. Jangan apabila sudah berlaku baru kita mengungkit balik barang yang tidak mungkin kita dapat kembali. Tak mungkin tu. Okey, Dik. Ada lagi soalan? Kalau tidak ada, mungkin setakat ini nanti kita sambung di pengajian kita yang akan datang berkaitan dengan bab khiyar, iaitu pilihan di dalam urusan jual beli. Al-khiyar majlis kita namakan. Khiyar ini terdapat banyak jenis di dalam urusan jual beli. Bukan saja khiyar majlis, ada khiyar syarat, ada khiyar ghadr, ada khiyar tadlis, ada khiyar aib, banyak. Nanti kita bincangkan di pengajian kita yang akan datang. Ustaz rasa mungkin setakat itu apa yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan buruk datang daripada diri Ustaz sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.